Yes, Gunung Pertama. Oh, ni malah. Oh, ni G7 pun nak gerak. Oh, lain. Tapi saya tak nangis ke. Hari tu lagi. Siapa tau ni kagak tau. Tabo! Tabo! UMT! Iriza! Okay, video ni untuk Melis, untuk Azra, untuk XBFF. Hok selalu kata, kalau tri aja tak ada view. Tengok ni. Okay. Jajak. Tengok ni. Aja. Kejap. Aja. Kejap. Oh, yes. Woo. Tapi lagi.